Lebih 14,000 penduduk di Mukim Rasau Dungun Terengganu terlibat pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB hari ini hingga 20 November. Tinjauan RTM di Felda Kertih 1 semalam mendapati rata-rata penduduk telah mendapatkan barangan keperluan harian seperti ikan, ayam, tepung, gula, beras dan minyak masak. Sebahagian mereka membeli barangan keperluan dengan kuantiti yang banyak sebagai simpanan ekoran bimbang bekalan tidak mencukupi. Beberapa penduduk yang ditemui berkata mereka mula melakukan pembelian sejak 2 hari lepas menyebabkan beberapa barangan keperluan di beberapa kedai kehabisan stok. Sementara itu, peniaga yang ditemui berkata mereka terpaksa menambah tempahan pelbagai barangan keperluan daripada pembekal ekoran kehabisan stok selepas penduduk melakukan pembelian panik. Barang-barang basuh lah. Barang basuh, sayur-sayur. Memang ayam biasa kita ambil 100 ekor tapi memang tak cukup lah. Sebab PKP ni kan. Jadi kadang-kadang 200 ekor memang sehari memang tak cukup. Lepas tu ada yang suruh COD pun ada barang sebab dia ramah quarantine. Hampir kesemua penduduk terbabit yang merupakan peneroka ladang kelapa sawit terlibat dengan PKPB ekoran berlaku peningkatan pesakit positif COVID-19. Sementara itu, Kementerian Pendidikan turut mengumumkan semua 73 buah institusi pendidikan di daerah Dungun dan 3 sekolah di daerah Kemaman yang terletak dalam Mukim Rasau turut ditutup ekoran pelaksanaan PKPB itu. Pendakwa prolifik